Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Huawei P9 untuk pasaran Asia Tenggara bersama dua lagi variasi di bawahnya iaitu Huawei P9 Plus dan P9 Lite. Kesemua model bakal ditawarkan di Malaysia pada penghujung Mei ini dengan harga sekitar RM2,099 untuk versi standard dan RM2,599 untuk versi Plus. Manakala versi Lite tanpa sokongan kamera berjenama Leica pula ditawarkan pada harga sekitar RM999. Sementara itu, HTC telah memperkenalkan HTC Desire 830 iaitu peranti berskrin 5.5 inci yang dijana dengan chip MediaTek Helio X10. Pihak Oppo pula telah menawarkan projek Spectrum untuk Oppo R7s yang menawarkan pengalaman dan antara muka Android native seumpama peranti Nexus. Menariknya, ia mengekalkan beberapa fungsi asas peranti Oppo seperti Color OS Camera, sokongan gesture dan sokongan pengecasan pantas VOOC. Di samping itu, pihak Opera telah memperkenalkan sokongan penghalang iklan pada pelayar web desktop dan Opera Mini tanpa perlu memasang pemalam tambahan padanya. Google dilihat telah hadir dengan kemas kini Google Keyboard untuk Android yang membawakan sokongan gesture untuk menggerakkan cursor dan mode penggunaan sebelah tangan. Bagi pengguna blogger, Google juga mengaktifkan sokongan HTTPS untuk semua laman blogspot sebagai inisiatif peningkatan sekuriti pada pelayar web. Di Malaysia, pihak Facebook telah membuka pejabatnya di ibu negara dalam memudahkan perusahaan dan perniagaan memasarkan produk mereka menerusi laman sosial berkenaan. Selain itu, Digi telah memudahkan perkongsian kuota data sehingga 6 talian melalui pelan Digi Postpaid Internet Sharing pada harga bermula RM93 sebulan. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, bagi yang ingin mendapatkan iPhone SE, beberapa pengedar rasmi Apple dilihat bakal menawarkannya pada 13 Mei ini dengan harga bermula RM1,949. Apa yang menarik lagi, salah sebuah pengedar rasmi Apple iaitu Machines kini telah menawarkan jualan penghabisan stok iPhone 5S yang kini boleh didapati pada harga RM1,299. Sekian kemarin ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!